kali ni teruk lagi lah daripada yang dulu. Sebab habis semua masuk air habis semua dalam rumah. Kapet-kapet tikar habis semua. Rosak habis. Lepas tu siling-siling pun. Bumbung atas dengan bumbung tepi. Habis dalam bilik habis semua pecah. Maghrib tu angin lepas tu dengan hujan apa semua. Lepas tu angkat bumbung. Habis. Kiranya teruk lah, memang teruk. Lepas tu yang hari kedua tu dah angkat dah satu sebelah tu, dia angkat sekali lagi bumbung tu. Yang kedua ni pula, yang kedua ni kalau habis sekali rosak dinding apa, dinding-dinding apa.